Kita pergi makan open house. Jalan pelan-pelan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ni dia Pak Hasan ah. Sihan ah. Selamat ya Mak Jabatin. Ah, sok-sok. Jap. Aku dah tengok-tengok. Ngamuk-ngamuk panjang. Macam-macam ada kita. Ni tu Omar eh. Umar Datuk Sukri dengan Datin Aini. Datin Rosni. Memang Datuk pun. Datin Rosni. Kita dah sampai ni ha. Ha, Mak Pak Teh kita. Ya. Sama ayah macam batin lah. Oh. Ha. Tu gua. Sekali ada kambing apa? Gemuk ah. Queen. Saya tak rindu bila kambing. Kambing sini. Kambing banyak keras. Nak bela lagi? Nak bela kat mana? Tanaman cili. Polybag system fertilizer. Patih. Patung tak gitu asal tengok kita nak bawa kan kita. Kami apa? Bami adik dah.